الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. مَنْ يَهْدِهِ اللَّهُ فَلَا مُضِلَّ لَهُ وَمَنْ يُضْلِلْ فَلَا هَادِيَ لَهُ أَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَحْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ لَا نَبِيَّ بَعْدَهُ اللَّهُمَّ صَلِّ وَسَلِّمْ عَلَى نَبِيِّنَا مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِهِ وَصَحْبِهِ أَجْمَعِينَ أَمَّا بَعْدُ Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan pengajian kita dengan buku baru, Dengan kitab baru yang bertajuk "Wasiatku untuk Ahli Keluargaku", ketika hidupkan, ketika hidupku, dan setelah wafatku, Ustadz Ulang sekali lagi, kitab terbaru yang Ustadz tulis. wasiatku untuk ahli keluargaku ketika hidupku ketika hidupku dan setelah wafatku walaupun topik ini pada asalnya wasiat ustaz untuk anak cucu tetapi insyaallah kontennya kandungannya Ustaz izinkan untuk dimanfaatkan bagi sesiapa pun untuk ditinggalkan kepada anak cucunya. Dan karena ini wasiat, yaitu pesan penting, Ustadz bercadang akan menjelaskan buku ini dengan lebih detail. Halaman demi halaman, kita mulai saja dengan mukaddimah supaya tahu bagaimana peranan buku ini Ustaz sebut Alhamdulillahilladzi alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah amma ba' Wasiat bukan suatu kewajiban. Bukan suatu kemestian. Wasiat dalam Islam bukan suatu kemestian. Tetapi ia sangat digalakkan oleh Islam. Jika seseorang ingin berwasiat dengan sesuatu. Wasiat selalu diartikan dengan pesan penting sebelum mati agar dilaksanakan oleh orang yang diwasiatkan setelah orang tersebut meninggal dunia akikat ini tersimpul di dalam hadis nabi alaihi wasallam yang derjatnya sahih daripada Umar ibnu al-Khattab radhiyallahu anhu Bapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda Ma haqqu marim muslim lahu shay'un yuridu an yusifihi yabitu laylatin illa wa wasiyatuhu maktubatun indah Rawahu al-Bukhari wa Muslim Cuba dengar terjemahannya Sampai di mana pentingnya wasiat. Tidak wajar seseorang Muslim yang mempunyai sesuatu untuk diwasiatkan, tidak wajar, tidak patut seorang Muslim yang ada sesuatu untuk diwasiatkan, lalu dia membiarkan wasiat tersebut berlalu selama dua malam. Tak boleh lebih daripada dua malam. Bila ada sesuatu yang rasanya mau diwasiatkan atau dipesan kepada ahli keluarga. Jika ada, tak boleh wasiat itu berlalu dua malam. Kecuali wasiatnya tertulis berdekatan dengannya. Kecuali wasiatnya apa yang dia ingin pesankannya itu dia tulis dan diletakkannya berdekatan dengan dirinya. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Oke. Okay. Itu dalil tentang betapa perlunya wasiat ditulis. Nah, sekarang kita ingin tahu apa itu wasiat. Wasiat terbagi kepada dua jenis. Wasiat terbagi kepada dua jenis. Yang pertama, wasiat yang berkaitan dengan harta. Yang kedua, wasiat selain harta. Oh, ada pula pembahagian seperti itu Pak Ustaz. Yes. Kalau kita berpesan yang ada kaitan dengan harta, itu satu jenis. Satu lagi jenis wasiat yang tidak ada kaitan dengan harta. Nah. Kita ulas dulu yang pertama wasiat yang berkaitan dengan harta yaitu pengagihan hak pengagihan hak dari al-musi yaitu pewasiat orang yang berwasiat kepada al-musalahu kepada orang lain yang diwasiatkan untuknya setelah kematian pewasiat e berwasiat sesuatu untuk B. A itu Musi, B itu Musa Lahu. Umpamanya harta sepuluh ribu ringgit umpamanya dia wasiatkan supaya dibagikan kepada B. Lalu setelah A mati, B layak mendapat wasiat itu. Ini namanya wasiat yang berkaitan dengan harta. Begitu juga umpamanya harta yang lain, rumah ke kebun ke kereta ke itu pembahasan wasiat yang berkaitan dengan harta. <tuh> Wasiat yang kedua, wasiat selain harta. Nah, buku ini mengandung 50 wasiat yang tidak ada kaitannya dengan harta. Itu yang dimaksudkan wasiat selain harta. Apa maknanya? Wasiat berpesan tentang keinginannya A berwasiat, "Apa yang dia inginkan yang perlu dilakukan setelah kematiannya, seperti dia berwasiat agar seseorang memandikan jenazahnya, seperti dia berwasiat mengkafani dan mensalatkan jenazahnya." kelak kalau dia wafat dia pesan saya berwasiat kalau boleh yang memandikan jenazah saya adalah anak-anak saya belaka saya berwasiat kalau boleh yang Salatkan jenazah saya, imamnya Sifolan. Saya berwasiat. Kiranya saya dikebumikan di tempat itu. Itu wasiat yang tidak ada kaitannya dengan harta. Atau meminta seseorang untuk menjadi wali putrinya. Anak gadis... kan biasanya walinya adalah ayah. Nah sekarang putrinya, gadisnya, atuk tidak ada, uncle, paman, pakcik tak ada, abang-abang juga tidak ada. Lalu dia berwasiat. Orang yang akan menjadi wali ketika anak gadisnya kawin. dan lain-lain. Oke, okay. setelah kita tahu bahwa wasiat itu ada dua jenis, pertama wasiat berkaitan dengan harta dan yang kedua wasiat selain harta. Nah, sekarang Ustadz sebagai penulis ingin jelaskan buku ini wasiatku ini, buku ini mengandungi wasiat jenis kedua. Yaitu wasiat selain harta. Yang dinamakan juga dengan al-wasiatu syariah. Yang dipanggil juga dengan al-wasiatu syariah. Yaitu wasiat agama. Wasiat yang ada kaitannya dengan agama dia ya, mau anak cucunya melaksanakan ini dan itu yang ada kaitannya dengan agama. Mungkin di antara kita ada yang tidak biasa menulis wasiat. Mungkin di antara kita ada yang tak biasa menulis wasiat. selain harta di bawah ini di bawah ini saya akan bawa sebagai contoh wasiat selain harta yang ditulis oleh seorang ulama yang ustaz segani yaitu Syekh Abdullah bin Abdul Aziz bin Baz yaitu rektor ustaz waktu ustaz belajar dulu di Islamic University Madinah Sheikh bin Baz yang juga pernah menjadi mufti Arab Saudi Allah yarham beliau telah meninggal dunia dan beliau Sheikh bin Baz menulis sebagai contoh apa kata beliau Allah yarham aku berwasiat bahwa aku bersaksi tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah. Nah, dia awali dengan syahadat dulu. Yang Maha Esa tiada sekutu baginya. Dan ini adalah kata-kata yang paling utama yaitu menyatakan tauhid orang yang berwasiat. Semua kita orang Islam mengucap syahadat. Dan aku bersaksi sesungguhnya Muhammad adalah hambanya dan rasulnya. Wa ashadu anna Muhammad rasulullah. Yang pertama tadi ashadu Allah ilaha illallah itu terjemahannya. Yang kedua wa ashadu anna Muhammad rasulullah itu terjemahannya. Dan sesungguhnya Isa adalah hambanya dan rasulnya. Kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal-Jamaah, kita tidak menafikan kerasulan Nabi-Nabi yang lain termasuk Nabi Isa. Bahawa Isa itu adalah kalam Allah. Apa sebab Isa dipanggil kalam Allah? Sebab Isa dicipta dengan hanya kun fayakun. Sebab Maryam melahirkan Isa beliau hamil tanpa memiliki suami. Tetapi hamilnya Maryam setelah mendapat tiupan roh atas arahan Allah. Kepada Maryam akhirnya Maryam hamil. Itu sebabnya Nabi Isa dipanggil kalamullah. Maaf. Nabi Isa dipanggil kalimat Allah. Kalimat Allah yang dimaksudkan adalah kun fayakun. Yang ditiupkan oleh malaikat Jibril kepada Maryam. Kemudian kata Syekh bin Bas dalam wasiatnya bahwa syurga itu benar. Neraka itu benar. Kiamat pasti akan datang dan kedatangannya tidak diragukan lagi. Allah akan membangkitkan manusia pada hari kiamat dari kuburnya. Kesemua itu adalah benar belaka. Maksudnya yang wajib kita imani dan yakini. Kalau kita belajar akidah kita kena yakin syurga itu benar, neraka itu benar, berhisap itu benar, siratul mustaqim itu benar. Itu maknanya menjadi keyakinan kita. Selanjutnya bin Baz berkata, Aku berwasiat kepada sesiapa yang aku tinggalkan dari kalangan ahli keluarga aku dan zuriat keturunanku serta semua kaum kerabatku agar mereka bertakwa kepada Allah. Lihat, ini wasiat. Dah mula konten wasiat itu. Hei anak-anak cucu, kaum kerabat, adik-beradik. Bertakwalah kepada Allah. Makna takwa, buat suruhan Allah. Jauhi larangan Allah memperbaiki dan mendamaikan jika terjadi pertelingkahan antara sesama mereka. Bila adik beradik berkelahi hubungan mereka dengan uncle dengan aunty tidak baik, segera berdamai. Ini wasiat. Taat dan patuh kepada Allah dan rasulnya. Berpesan-pesan agar melaksanakan kebenaran dan berpesan-pesan agar bersikap sabar. Nah ini pula kandungan utama dari surat Wal Asri. Kalau kita benar-benar ingin bebas dari kerugian. Sebab Wal Asri menyebut, demi masa, sesungguhnya seluruh jenis manusia dalam kerugian, kecuali mereka yang beriman, beramal saleh, berpesan-pesan dengan kebenaran, yaitu amar ma'ruf nahi mungkar, atau dengan bahasa singkatnya berdakwah dan yang keempat watawa sabi sabri hendaklah bersabar ini semua adalah pesan-pesan yang cantik-cantik belaka kalau kita ingin bahagia dunia dan akhirat sebabnya orang yang mendalam agamanya dia tidak akan lupa untuk meninggalkan pesan-pesan ini kepada ahli keluarganya setelah dia meninggal dunia. Ditambah lagi, aku berwasiat kepada mereka semua sebagaimana wasiat Nabi Ibrahim dan Nabi Yaakob alaihi masalam pada semua anak dan zuriatnya sebagaimana Allah kisahkan dalam firman-Nya. Nah, Syekh bin Bas merujuk kepada wasiat Nabi Ibrahim dan Nabi Yakub kepada anak cucu mereka. Ini ayatnya. Sebagai bukti, sebagai dalil, wasiat sangat disuruh oleh agama. Walaupun hukumnya tidak wajib. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. وَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَأْقُوبُ يَا بَنِيَّ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَى لَكُمُ الدِّينِ فَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ الله مَنشَرَتَكَ Wasiat yang ditinggalkan oleh Ibrahim dan Yakub kepada anak cucu mereka. Coba perhatikan terjemahan ayat, dan Ibrahim telah mewasiatkan ucapan itu kepada anak-anaknya. Demikian pula, Yakub, apa hubungan? Ibrahim dengan Yakub. Yakub adalah cucu Nabi Ibrahim. Sedangkan ayah Yakub pula Ishak. Dan Ishak itu adalah anak kedua Nabi Ibrahim setelah Ismail. Ibrahim punya anak yang paling popular ada dua, yaitu Ismail, dari Ismail dapatlah orang Arab. Sebab Ismail pergi ke Mekah. Kawin dengan Bani Jurhum akhirnya dapat orang Arab. Anak keduanya Ishak. Tempatnya Palestin. Ishak pula dapat anak satu di antaranya bernama Yakub dan Yakub inilah nama lainnya adalah Israel. Israel maknanya kekasih Allah. Itu makna Israel. Isr dan Il digabungkan Israel maknanya Habibullah dalam bahasa Arabnya kekasih Allah. Lalu Nabi Ibrahim dan cucunya Yakub berkata, cuba dengar apa kata-kata mereka. Ibrahim berkata, Hai anak-anakku, sesungguhnya Allah telah memilih agama ini bagimu. Maka janganlah kamu mati kecuali memeluk agama Islam. Dan untuk pengetahuan kita agama Islam adalah semua agama yang dibawa oleh para rasul. sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Ustaz tutup mukadimah. Demikianlah contoh wasiat selain harta yang dimaksudkan. Semoga buku ini dapat dijadikan panduan dan berguna untuk kita semua. Nah sekarang pengantar dari penulis. <coughs> Bagus juga tahu apa yang Ustaz sebut di dalam pengantar ini sebagai penulis. Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah yang telah membimbing hamba-hambanya ke arah kebahagiaan yang hakiki di dunia dan di akhirat. Itu sebabnya Ustaz tidak lupa menulis di dalam setiap tajuk ceramah. Setelah menyebut tajuk, Ustaz sebut berdasarkan buku apa, muka surat berapa, dan Ustaz tidak lupa, sila share kepada kawan-kawan supaya sama-sama mendapat manfaat dunia dan akhirat. Yes. Bagi kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, semua kita tahu. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang selamat hanya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Karena Nabi bersabda, umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. 72 daripadanya masuk neraka kecuali satu. Golongan yang satu inilah yang dimaksudkan dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Yakni, ma'ana alaihi wa ashabi. Ketika Nabi ditanya, siapa golongan yang satu itu? Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Dengan bahasa lain, golongan inilah yang dipanggil Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlu pengikut sunnah-sunnah Nabi dan jamaah itu adalah kelompok dari kalangan sahabat-sahabat Nabi. Mudah-mudahan kita menjadi ahlus sunnah yang tulen, yang murni. Bukan hanya ahlus sunnah dalam ucapan mulut, tapi betul-betul mau mengikuti panduan dari Nabi Muhammad SAW dan para sahabat. Abu Bakar, Umar, Osman, Ali dan orang-orang saleh. <tuh> Bagi kita yang berpahaman ahlus sunnah wal Jamaah, kebahagiaan di akhirat bukan hanya kesan amalan ketika di dunia. Ini poin penting. Bagi kita yang berpahaman ahlus sunnah wal Jamaah corak hidup kita di akhirat bahagia atau menderita bukan hanya kesan dari amal kita ketika di dunia sahaja. Tetapi juga kesan amalan kita di alam barzakh. Kesan kita di alam kubur. <coughs> Mungkin ada yang tanya Pak Ustaz di alam kubur pun boleh jugakah kita mendapat penambahan amal saleh? Yes, kita baca maksudnya selain kita mendapat ganjaran pahala ketika di dunia ini, karena kita salat, karena kita puasa, karena kita attend kelas, karena kita berzikir, karena kita bertasbih. Yes, tapi kita juga masih layak dan berhak mendapat penambahan pahala ketika berada di alam kubur, di antara contohnya, selain sedekah jariah, ilmu yang bermanfaat juga termasuk anak salih yang mendoakan kita. (Hadis Sahih Riwayat Imam Muslim) Betul kita ada sedekah sekian untuk pembinaan masjid rumah tahfiz. Kita dapat pahala ketika kita sedekah. Tapi bila yang sedekah ini meninggal dunia dalam kubur lalu terbina masjid, terbina rumah tahfiz. Walaupun daging dan tulang belulang orang yang bersedekah tadi sudah hancur sancur hancurnya. Tapi kerana masjid tersebut, rumah tahfiz tersebut masih tetap diimarahkan, diramaikan. Orang dalam kubur terus-menerus akan mendapat ganjaran. Begitu juga bila kita dapat atau memiliki anak cucu. Tapi anak cucu yang macam mana? Tentu saja anak cucu yang saleh dan salihah ini nanti kegunaannya. Mengapa ada 50 wasiat yang perlu kita pesan kepada anak cucu. Satu demi satu, mereka mesti laksanakan. Sebab semua wasiat itu ada dalilnya dari Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi mereka anak cucu mau tak mau mesti ikut. itu wasiat ayah, itu wasiat ibu. Eh tapi ustadz bukan kami kan yang menulisnya, ini ustadz yang menulis. Nah, tunggu dulu, sebentar lagi akan sampai bab itu. <tuh> Anak yang saleh perlu dibimbing agar memahami selok belok agama Islam. seseorang tidak akan menjadi saleh dan saleha bila dia hanya memiliki ilmu-ilmu keduniaan akademik belaka walau hebat macam mana pun IT-nya information technology bagaimana hebatnya dia punya matematik geografi english belum tentu boleh menolong mak bapak dalam kubur. Kalau iman tak ada, kalau amal saleh tak ada. Kalau akhlak tidak baik. Bukan anak yang saleh namanya. Walaupun barangkali namanya saleh. Dia bukan terletak pada nama. Sifat Anak yang saleh perlu dibimbing agar memahami selok belok agama Islam. Membimbing anak-anak dan zuriat bukan hanya ketika di alam dunia tetapi kita juga masih boleh membimbing mereka walaupun kita sudah wafat dan berada di alam barzakh. Masih boleh membimbing. Timbul pertanyaan, bagaimana caranya Pak Ustaz? Ini dia. Bagi pandangan penulis, Ustaz, meninggalkan wasiat syariah. Ini dia. Wasiat yang bukan berkenaan harta, tapi selain harta, yang dipanggil dengan al-wasiatu syariah. Yang dalam bahasa kita wasiat agama. Seperti yang tercantum di dalam buku ini. Ada 50 wasiat. Juga termasuk ke dalam kegiatan dakwah Islamiah untuk mengajak mereka agar melaksanakan amar ma'ruf dan nahi mungkar, sebab definisi dakwah Islamiah, dakwah Islam, dia punya tarif atau definisi. ta'limul islami ilan nas. Mengajar manusia tentang Islam. Itu dia. Cuma dalam Islam itu ada suruhan. Itu namanya Amar Ma'ruf. Suruh mereka salat. Suruh mereka bertakwa. Suruh mereka berakhlak mulia. Suruh mereka sopan santun pada ibu bapak. juga ada larangan yang dipanggil dengan nahi mungkar. Jangan buat syirik nak, jangan buat bid'ah nak, jangan buat. Jangan berkelahi. Jangan berbohong nak, jangan khianat nak. Itu semua adalah dakwah. Jadi dakwah bukan hanya berlaku ketika kita masih hidup di dunia ini yang sekarang ni ustaz berdakwah kerana ustaz sedang bercakap sebagai contoh setelah ustaz mati ustaz boleh tak berdakwah jawabnya boleh ribuan ustaz punya YouTube maklum berdakwah 40 tahun di Malaysia. 40 tahun. Ceramah-ceramahnya semuanya direkod. Ribuan kalau kita lihat di dalam internet, dalam Google. Tulis saja Abdullah Yasin. Keluar. Walau yang bercakap itu sudah hancur dalam tanah. Nah, itu dalam bentuk Facebook, dalam bentuk video. Boleh juga ke apabila dalam bentuk tulisan, ya? Ustaz dah meninggal dunia, buku yang ustaz tulis tetap dibaca oleh orang. Orang yang menulisnya dalam kubur terus akan mendapat ganjaran pahala. Okey. Dalam buku ini penulis telah menghimpun sebanyak 50 wasiat penting. Bukan lima, lima puluh yang berkaitan dengan selok-belok agama Islam yang sangat mustahak untuk diketahui oleh setiap Muslim dan Muslimat. Semua wasiat penting ini disertakan dengan dalil dan hujah daripada Al-Quran dan Al-Hadith yang sahih sehingga setiap pembaca insya Allah tidak akan meragukan keabsahan atau kesahihannya. Nah, ini memang sudah jadi prinsip Ustaz. Tidak akan bercakap tentang agama kecuali ada dalil. Kalau tidak ayat Quran, hadis Nabi. Ini dia jawaban pertanyaan tadi. Apakah setelah meninggal dunia kita masih boleh lagi berdakwah? <coughs> Macam mana caranya Pak Ustaz? Ini. Penulis dengan ikhlas Ustaz dengan ikhlas dan rela hati mengizinkan sesiapa yang ingin menjadikan kandungan buku ini sebagai wasiat mereka kepada ahli keluarga masing-masing. Ustaz dah izinkan Ustaz benarkan, manfaatkan. Ustaz hanya menulis saja. Di tempat-tempat yang kosong ini, semuanya kita ibu, bapa, atuk, nenek, boleh tulis di tempat yang kosong ini. Saya berwasiat kepada anak cucu saya ketika saya masih hidup atau setelah saya meninggal dunia, Agar mereka patuhi panduan-panduan yang terdapat dalam buku ini. Nah, siap lagi tanda tangan di bawahnya: e ke b ke wasiat. Lah namanya itu? Penulisnya pula benarkan dan izinkan, manfaatkan kalau dirasakan baik untuk dijadikan wasiat. Semoga ilmu pengetahuan yang bakal dimiliki oleh anak-anak dan zuriatnya serta kaum kerabatnya berdasarkan buku ini akan menolong membimbing mereka menjadi insan yang saleh dan salihah. Itu harapan kita. Sebab kita tadi dah sebut untuk menjadi anak cucu yang saleh dan salihah tidak cukup dengan kepakaran dalam matematik, geografi. Nah kalau akidahnya tak betul, kalau cara ibadatnya tak betul dan lain-lain. Bukan menghina, tapi ini prinsip. Tapi syarat sebab syarat untuk menjadi orang yang saleh mesti memiliki iman dulu. Dan dia mesti beribadat. Ibadat pun bukan asal-asal ibadat, mesti cara-caranya sesuai dengan bimbingan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berdasarkan buku ini akan menolong membimbing mereka menjadi insan yang saleh dan salihah sehingga mampu memberi manfaat kepada kita walaupun ketika itu kita sedang berada di alam barzakh walaupun kita yang berwasiat sudah hancur tulang belulang dan daging di dalam kubur. Namun ganjaran amal-amal saleh anak cucu tetap mengalir. Tapi anak cucu yang macam mana yang mendapat bimbingan agama. Amin ya rabbal alamin. Okey. Buku ini Ustaz bagi kepada dua bahagian. Dua bahagian. Sila lihat di dalam konten atau kandungan. Pertama tadi mukadimah dan pengantar dari penulis. Ustaz rasa itu perlu diketahui oleh para pendengar. Jika ingin jadikan buku ini sebagai panduan ketika mereka berwasiat kepada anak cucu. Sebabnya Ustaz ambil masa khas untuk menyebut dalam permulaan buku ini. Kemudian dua bahagian yang dimaksudkan, coba lihat kandungan. Bahagian pertama, Ustaz panggil pengantar. Kita ada, kita mesti ada maklumat tentang ini. Bolehlah dikatakan sebagai mukaddimah. Mungkin bahagian ini ustaz tidak perlu terlalu detail. Cukup baca. Bahagian pertama iaitu pengantar ini kita perlu tahu dalil perintah menulis wasiat. Makna wasiat dan jenis-jenisnya. Wasiat Rasul kepada umatnya. Apakah faedah menulis wasiat yang ketiga? Kandungan utama wasiat berikutnya: syarat masuk syurga bersama keluarga. Apa dia syarat? Kalau ingin masuk syurga bersama ahli keluarga, anak cucu, ibu bapa, boleh, bukan tak boleh, tapi ada syarat. ini semua ada di dalam bahagian pertama yang kita panggil dengan pengantar keutamaan dakwah kepada ahli keluarga sebelum kita berdakwah kepada orang lain kita mesti berdakwah kepada ahli keluarga dulu nah yang terakhir wasiat syar'iah dan dakwah ini yang ustaz tadi ada sebut Okey. Kita masuk seberapa yang boleh. Nah, itu baru bahagian pertama. Apa dia bahagian yang kedua Pak Ustaz? Bahagian kedua, ini dia konten utama wasiat yang kita ingin tinggalkan kepada anak cucu. Bahagian kedua, wasiat syariah. Lihat 1 2 3 4 5 sampai 50. Lima Bagus juga kalau Ustaz sebut di sini. Supaya kita next week ingin dengar apa dia konten utama. Pertama sekali, wasiat pertama sekali Islam agama yang hak Nanti dalam penjelasannya kita mau supaya anak cucu hanya Islam saja agama yang mereka anut. Jangan anut agama lain. Yang kedua, walaupun telah beragama Islam murnikan tauhid. Sebab orang yang beragama Islam tapi tauhidnya tidak murni masih lagi bercampur dengan syirik sana sini, minta kepada wali-wali yang sudah meninggal dunia pergi ke kuburan-kuburan, minta ini dan itu, percaya ramalan bomo, itu maknanya tauhidnya rosak. Dan bila tauhidnya rosak, segala amal salehnya tidak ada nilai, tidak ada value di sisi Allah. Ustaz hanya tidak sentuh sedikit saja. Penjelasannya ada di dalam muka surat 35. Setiap topik, seingat Ustaz, ada yang sampai tiga muka surat, ada yang sampai empat muka surat, paling kurang tiga muka surat, ada yang empat, ada lima muka surat. Setiap topik, pertama sekali dalilnya, kemudian baru uraiannya atau pencerahannya. Wasiat yang ketiga ibadat kepada Allah. Hebat macam mana pun anak cucu jangan sampai lupa beribadat kepada Allah. Yang keempat akhlak yang mulia. Ibadat banyak, akidah bagus, tapi akhlak tidak elok tak jadi juga. Sebab sebenarnya akidah dan ibadat dia akan membentuk akhlak yang mulia. Seperti umpamanya kita sekarang ini berpuasa. Teringat kita nasib orang yang kurang, bernasib baik, orang miskin. Kita rasa lapar. Oh macam ini rupanya orang yang tak makan, tak minum. Bila kita salat, Allah sebut, Aqimis salat, inna salatatanha anil fahsyai wal munkar. Dirikan salat. Sesungguhnya salat dapat mencegah kamu dari perbuatan keji dan mungkar. Yes, itu maksudnya. Yang kelima mendirikan salat. Yang keempat saum puasa. Yang kelima sedekah. Mendirikan salat. Yang keenam puasa. Yang ketujuh sedekah. Yang kelapan sabar. Yang kesembilan silaturrahim. Sidik benar. Sohbatus salihin yaitu bersahabat dengan orang-orang saleh. Kemudian yang ke-12 istiqamah, takwa. Kemudian Al-Qur'an dan As-Sunnah hendaklah dijadikan sebagai rujukan dalam beragama. Siratal mustaqim. Taubat, syaitan, siapa itu syaitan? Hidayah terbagi kepada berapa hidayah itu? Apakah kaitan antara ilmu dengan amal? Apa makna panjang umur? Apa makna zikrullah? Mengapa agama menyuruh kita ikutilah yang terbaik? Apa makna ikutilah yang terbaik? Setiap manusia mesti lalui lima alam. Penolong di alam barzakh. Apa yang boleh tolong ketika kita dalam kubur? Apakah hadiahkan bacaan kepada orang yang sudah meninggal dunia? Apakah setelah dia meninggal dunia kita perlu buat kenduri kendara hari ketiga, ketujuh, empat puluh, hari yang ke seratus, hari yang ke setahun? No, oh, bukan itu, bukan itu. Ada cara tertentu nak menolong mak bapak dalam kubur. Ada caranya. Ustaz tidak boleh sebut sekarang ini. Ini hanya tidak sebut secara ringkas. Cara menolong ibu bapa di dalam kubur. Itu baru setengah. 26, 27. Ciri-ciri mukmin yang bijaksana. Yang jadi mukmin mukminah yang cerdik, yang bijaksana, yang panjang akal. Ada syarat-syaratnya yaitu banyak ingat mati dan yang kedua senantiasa memperbanyak bekal untuk dibawa setelah mati termasuk ini termasuk berwasiat agar anak cucu ikuti panduan dalam buku ini itu di antara cara untuk mendapat atau untuk menjadi mukmin yang hakiki panjang akalnya Kemudian, wasiat yang ke-28, umat Muhammad ada, umat dakwah ada, umat ijabah ada, umat ittiba. Kemudian, yang ke-29, apa itu ahlus sunnah wal jamaah? Nah, kita urai dengan panjang lebar makna ahlus sunnah wal jamaah berbeza dengan syiah, khawarij, mu'tazilah, liberal, dan lain-lain. Terus terang saja. Kalau kita saja yang sudah ikuti majelis ilmu belasan tahun masih tidak mampu lagi untuk explain siapa itu ahli sunnah wal jamaah tapi insyaallah dengan berwasiat dengan buku ini membuat anak cucu kita clear apa itu ahli sunnah wal jamaah Wasiat yang ke-30, salafus saleh contoh terbaik. Nah, siapa salafus saleh? Yaitu tiga kurun yang pertama. Mengapa kita cenderung mengikuti salafus saleh? Karena golongan tiga kurun pertama inilah yang pernah mendapat sanjungan dan pujian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya tak timbul yang kita terlalu fanatik dan ta'asub dengan tuan-tuan guru yang tidak berpandukan kepada ajaran Rasulullah dan para sahabat. Wasiat 31 manusia dan masa. Ustaz jelaskan kedudukan masa dalam pandangan Islam. <coughs> berapa banyak hari ini anak-anak kita yang buang masa melepak sana melepak sini rupanya Islam adalah agama yang sangat-sangat mementingkan penjagaan masa ustaz ada sebut di sini ucapan seorang sahabat yang menggambarkan bagaimana time management menurut Islam. Kalau kita mengkagumi kehebatan orang-orang Barat dalam menjaga masa dengan slogan mereka, Don't wait tomorrow. What you can do today. Okay? Bagus. Jangan tunggu esok. Apa yang awak boleh lakukan hari ini. Tapi bila kita belajar Islam, Allah Subhanahu Wa Taala sampai bersumpah wal asri demi masa menunjukkan bahawa menjaga masa sangat mustahak. Sebabnya kata-kata Abdullah ibnu Abbas, Abdullah ibnu Umar ibnu Khattab radhiyallahu anhuma. Apa kata beliau? menggambarkan inilah Islam. Iza asbahta fala tantazir al-masa. Apabila kamu sedang berpagi-pagi, jangan tunggu petang. Wa idza amsayta fala tantazir as Dan bila kamu sedang berpetang-petang sekarang ini, berpetang-petang, jangan tunggu pagi. Betul tak? ajaran Islam lagi hebat daripada Barat. Kalau Barat kata jangan tunggu esok apa yang kamu boleh lakukan hari ini. Islam kata kalau anda sedang berpagi-pagi jangan tunggu petang. Sedang berpetang-petang jangan tunggu pagi. Begitu time management dalam Islam. Tak ada istilah buang masa tak ada berbuatlah sesuatu yang membawa membawa faedah kalau tidak faedah duniawi faedah ukhrawi kemudian wasiat 30 dia dua hidup dan mati ada berapa kali kita hidup ada berapa kali kita mati ini ustaz jelaskan di situ nah ini juga termasuk topik yang penting wasiat 33 dua kalimah syahadat sampai ustaz tulis sebuah buku yang ustaz namakan hakikat dua kalimah syahadat ini buku pertama yang ustaz tulis sebelum buku-buku yang lain lebih kurang 30 buku lainnya ustaz awali dengan buku ini kerana Buku ini kontennya kandungannya sangat mustahak sebab dia disebut sebagai rukun Islam yang pertama. Wasiat yang ke-34 hablum minallah wa hablum minal nas Kita mesti jalin hubungan kita dengan Allah dan kita mesti jalin hubungan kita dengan sesama manusia. Hubungan kita dengan Allah disebut dengan ibadat hubungan manusia dengan manusia lain disebut dengan muamalat. Ustaz jelaskan makna kedua-duanya. Manusia tidak cukup memiliki yang satu tanpa yang satu lagi. Sebab Allah berfirman, "Duribat 'alaihimuz zillah ainama suqifu illa bihablim minallahi wa hablim minannas." Hablim ditimpakan kehinaan kepada manusia tak kira di mana mereka berada kecuali mereka yang baik hubungannya dengan Allah dan baik hubungannya dengan sama manusia. Oleh sebab itu banyak ibadat banyak macam mana pun dengan mak bapak tidak elok hubungannya dengan jiran tetangga berkelahi senantiasa dengan kawan-kawan saling fitnah memfitnah. No, insan seperti itu tak akan selamat. Atau sebaliknya, bukan main baik dengan sesama manusia, tapi ibadatnya tidak ada, juga tidak akan selamat daripada kehinaan dan azab dari Allah. Itu diulas di dalam topik Hablum minallah wa hablum minan nas. Nah, yang ke-35, ihsan pada ibu bapa, berbuat baik pada ibu bapa. Allahu Akbar. Dia termasuk perintah agama yang sangat penting sebab di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala gandengkan ihsan pada mak bapak setelah menyebut beribadat pada Allah. Betul tak beribadat pada Allah adalah perkara yang paling penting? Allah menyebut dalam Al-Quran, "Wa خَلَقْتُ khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak jadikan jin dan manusia kecuali agar mereka beribadat padaku. Ini matlamat kita dicipta oleh Allah. Kemudian setelah menyuruh beribadat pada Allah langsung Allah ikuti wabil walidaini ihsana dan terhadap ibu bapa hendaklah kamu berbuat baik. Kaidah dalam ilmu tafsir bila ada perintah dari Allah disebut setelah perintah penting maka dia juga termasuk perintah penting. Ustaz buat contoh ayat 35 surah An-Nisa. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Sudah menjadi ketetapan daripada Allah. Kamu mesti beribadat kepadanya sahaja dan terhadap kedua ibu bapa hendaklah kamu berbuat ihsan. Sebagai contoh. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ridha Allah 'ala ridha walidain wa sakhatu 'ala saghatil walidain Reda Allah padamu sangat tergantung sampai di mana reda ibu bapakmu kepadamu murka Allah kepadamu juga sangat tergantung sampai di mana murka ibu bapakmu padamu. Oleh sebab itu andai kata tidak mendapat reda mak bapak, jangan bermimpilah untuk mendapat reda Allah. Sebab Allah Subhanahu wa taala kaitkan redanya kepada seseorang sampai di mana orang itu mendapat redha ibu bapanya. Eh ya, macam mana Pak Ustaz kami dulu pernah menyakiti hati mak bapak kami tapi mereka telah meninggal dunia. Juga ada di dalam buku ini panduan-panduannya. Yang antara lain jadilah anak yang saleh. Sebab Nabi bersabda bila mati anak cucu Adam semuanya terputus kecuali tiga. Satu di antara tiga ni anak yang melakukan amal saleh lalu mendoakan ibu bapanya. Terus menerus akan sampai pada mak bapak dan mak bapak pula dalam kubur tahu anaknya yang mana satu yang melakukan amal saleh tersebut. Lalu mereka pun reda banyak berdoa kepada Allah untuk mak bapa. Nabi menceritakan pada suatu hari orang-orang dalam kubur diangkat tinggi derjatnya oleh Allah. Lalu dia tanya, "Eh Rabbi, ayu syai'in oh Tuhan? Mengapa aku tak semena-mena engkau angkat setinggi ini derjatku?" Lalu dijawab, Waladuk allazi yastaghfiruka fid dunya. Anakmu yang itu tu baru saja mohon kepada Allah agar Allah ampun dosa-dosamu. Lihat, itu kesan langsung. Bila anak berdoa, antara lain doa yang paling popular, Rabbirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani sagira. Ya Allah ampunkanlah dosaku dan dosa kedua ibu bapakku. Dan cucurilah mereka rahmatmu Ya Allah. Sebagaimana mereka didik aku sejak dari kecil. Itu sebabnya para jamaah perasan tak? Sebelum doa yang lain-lain. Yang Ustaz bimbing setiap selesai ceramah. Mesti doa itu. Rabbana firlana zunubana wali wali dina karena kita sangat sayang pada mak bapak dan kita tahu mak bapak merasa dan tahu anaknya yang mana yang mendoakannya selanjutnya yang ke-36 harta dan anak itu adalah fitnah ah itu Ustaz kupas ayat 9 10 dan 11 dari surat al-hasyru kemudian yang ke-37 manusia dan syurga macam mana manusia kalau ingin masuk syurga yang ke-38, manusia dan syaitan. Syaitan adalah musuh utama manusia. Yang ke-9, kalbun salim. Berapa pentingnya kita memiliki hati yang sejahtera. Sebab Allah berfirman, Yaumala yanfa'u malu wala banun illa man Allah biqalbin salim. Pada hari kiamat nanti tidak ada guna harta dan anak-anak. Kecuali orang yang menghadap Allah sambil membawa hati yang sejahtera. Kalbun salim. Hati yang selamat, sejahtera dari syirik, dari khurafat, hasad, dengki, ria, ujub, takabur. Itu semua penyakit-penyakit hati. Cuba lihat kalaulah semua nasihat-nasihat itu diikuti oleh anak cucu. Masya Allah betapa salih dan salihahnya mereka. Yang faedahnya untuk atuk nenek juga dalam kubur. Yes, ini yang Ustaz maksudkan dengan wasiat. Selanjutnya, tadabbur Al-Quran. Ustaz selalu ulang-ulang. Quran dibaca saja belum cukup kita perlu tahu tafsirannya kita tahu perlu kepada tadabbur menghayati kandungan al-Quran fitnah pula terbagi dua ada fitnah syahwat dan ada fitnah syubhat apakah penyebabnya macam mana cara untuk mengatasinya semuanya ustaz jelaskan dengan panjang lebar di dalam wasiat yang ke-41 42 kehidupan yang hakiki kita ada dua hidup di dunia hidup dan di akhirat nanti juga hidup. Hidup yang manakah hidup yang sebenar? Kalau senang itulah kesenangan yang sebenar. Kalau menderita itulah penderitaan yang sebenar. Jawapannya adalah kehidupan akhirat, bukan kehidupan dunia. Ummatan wasata, kalau ingin jadi umat Islam yang cemerlang, yang diredai Allah, kita hendaklah menjadi umat Islam yang wasata pertengahan yang ideal, yang adil lagi baik. Pertengahan, jangan ekstrim, jangan longgar. Nah, untuk sampai ke peringkat itu perlu kepada knowledge. Maknanya adil pandai meletakkan sesuatu pada tempatnya. Kemudian pesan wasiat keempat, jangan fanatik, maknanya ta'asuh. Kemudian kita perlu ma'rifatullah, kenal Allah. Kemudian Ustaz bagi manusia berdasarkan surat Al-Fatihah. Siapa itu Ghulafa Ur-Rashidin? Islam itu ganjil, Islam itu aneh. Apa maksudnya? Falsafah azan. Kemudian yang terakhir, wasiat yang kelima puluh. Husnul Khatimah. Pelajaran kita pada hari ini baru mukadimah ya. Tapi bagi Ustaz, maklumat yang ada di dalam siri pertama ini, buku wasiat sangat mustahak. Sehingga kita yang ingin memanfaatkan buku ini telah mendapat keizinan secara jelas dari penulisnya Ustaz, manfaatkan. Untuk anak cucu, sebab Ustaz yakin bila mak bapa akan dapat faedah bila anak cucu ikut penulisnya dan keluarganya yang menolong mengedit, mencetak, yang berurusan juga akan dapat ganjarannya. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Kita jumpa lagi minggu hadapan, insya Allah. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil amya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana firlana dhunubana wali walidina. Warhamhum kama rabbawna sigara. Ya Allah ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmatmu Ya Allah. Sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah anugerahkanlah kepada kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah ya Tuhan kami pada hari ini kami telah didedahkan tentang betapa pentingnya meninggalkan wasiat syar'iah. wasiat-wasiat agama supaya kami apabila meninggal dunia nanti bukan saja yang kami perolehi di alam barzakh apa yang kami amalkan ketika di dunia tetapi kami juga layak mendapat ganjaran walau kami sudah berada dalam kubur amal-amal saleh yang dilakukan oleh anak cucu yang kami tinggalkan yang telah kami wasiatkan dan kami tahu anak cucu kami tidak akan dapat menolong kami beli kalau mereka sendiri tidak menjadi cucu dan anak yang saleh dan salihah dan cara untuk menjadi anak cucu yang saleh dan salihah mereka mesti ada ilmu tentang agama selok belok agama oleh sebab itu berilah kami kekuatan ya Allah untuk senantiasa mendekatkan diri kami kepadamu. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته